Assalamualaikum, bertemu kita hari ini di Joe Hazwan Property. So hari ini saya nak bawa anda ke house tour di Prima Court, Saujana Melawati. Let's go. Jom. Okay guys, so ini yang merupakan konsep townhouse di mana kita di provide dua parking lot. Okay, parking 1 dan parking 2. Okay, untuk unit kita ni, ini merupakan unit townhouse ground floor. So, bila ground floor di unit ini, kita ada backyard. Kita ada tanah sedikit di belakang. So, kita sekarang ni berdiri di living hall untuk unit ni. Kalau saya beri perhatian kat sini, saya tengok living hall dia quite besar. Quite besar dan ceiling dia sampai takat ni lah. Okay. So, ini adalah backyard dia. Okay, rumah ni agak lama ditinggalkan. Jadi boleh kita lihat banyak tumbuhan. So, sebenarnya dekat sini saya boleh roughly bagi tahu backyard kita dalam 10 kaki. Alright. So, di bahagian ini merupakan wet kitchen and dry kitchen. Tapi kalau saya lihat semula, di kawasan ni actually kita boleh jadikan dining area. Dining area, meja dalam 4 kerusi dan ini merupakan kitchen lah. Right. Quite nice kan? Unit townhouse memang unik. So, dekat sini kita ada powder room dekat side sana. Okay. Tanpa buang masa, saya nak bawa anda ke level pertama untuk unit ni. Hati-hati guys bila naik tangga ni. Mana-mana rumah kalau kita pergi pun kena berhati-hati. So, ini merupakan kawasan family area. Okey, anda boleh letak sofa ataupun TV di bahagian ini. Kita ada satu soket kat sini. And then ini merupakan kawasan internal courtyard. So kawasan ni kita boleh praktiskan, kita boleh letak garden lah. Mini garden kat sini. Jadi anda boleh dapatkan udara yang segar dan nyaman kat sini. Alright. So ini merupakan bilik master untuk unit ni. Agak besar, okey, quite besar. Okay. Anda boleh letak cattle bed dekat sini dan wardrobe. Okey. Manakala kita ada balcony dan juga attached bathroom. Okey guys, let's go. So kita bawa anda ke tingkat 2 untuk unit ni. Okey, berhati-hati guys. Okey, di tingkat 2 ini kita boleh dapati unit ini dia ada 3 bilik. Bilik pertama, bilik kedua dan juga bilik ketiga. Okey, ini merupakan pemandangan daripada internal courtyard tu dan juga kita ada bathroom yang dekat outside lah. Okey, ada satu di sini. Alright. So, ini adalah bilik pertama. Okey, bilik pertama ni kita boleh letak queen size punya bed. Okey, kalau nak lagi selesa boleh letak single bed. Bilik ni sesuai untuk anak-anak di bilik lah. So, anda ada 3 anak. Tiga-tiga ada setiap bilik. Okey. So ini adalah bilik yang kedua. Di bilik kedua ni kita boleh dapati dia punya view is pemandangan menghadap rumah yang lainlah. Alright. Dan manakala untuk bilik yang terakhir ni, okay, bilik ketiga ni, ini merupakan saiz dia lah. Paling best practice you letak single bed. Cukup enough. And then ada table study lah. Okay, so itu saja untuk unit ni. Okay, kalau nak kalau kita tengok dari pemandangan atas tangga ni, boleh nampak family area untuk unit ni. Okay, so okay guys. Sampai di sini saja untuk kita punya channel pada hari ini, house tour di Prima Court di Saujana Melawati.
So in case kalau ada any inquiry, boleh contact kami. Okay, kita akan melayan anda secepat yang mungkin. Stay tuned. Bye-bye.